Peranan kembali bersambung. Kalamullah bakal mendapat clean sheet ke-8 pada musim ini. Sekiranya keputusan ini kekal dan beliau ada kurang daripada 5 minit sahaja untuk memastikan keadaan itu, Mahali membuka permainan di sebelah kanan buat Pirajas. Terus masuk ke dalam. 3 pemain dalam kawasan kotak penalti. Bahaya bagi pasukan Penang. Mahali Jasuli meledak jaringan kedua perlawanan pada malam ini untuk pasukan PJ City. Memanfaatkan situasi kelam kabut yang berlaku betul-betul di depan gawang pasukan Penang. Beliau yang memulakan gerakan ini untuk membawa bola di sebelah kanan. Hantaran yang baik, satu dami yang baik. Cubaan awal daripada Cogilis Warren dan Mahali Jasuli menyudahkan gerakan yang beliau mulakan. Minit ke-86, 2-0 dan besar kemungkinan 3 mata bagi pasukan PJ City. Jadi gaji okey.